أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyibah, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, masih lagi Allah berikan kita peluang dan kesempatan untuk kita kembali bertemu pada pagi ini, untuk kita sama-sama mengambil faedah daripada buku yang bertajuk, iaitu buku Pintar Ilmu Tauhid, yang merupakan yang diambil daripada kompilasi fatwa dan risalah Fadilatul Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin rahimallahu taala, yang disusun semula oleh Abu Fadli Rabbani hafizahullah taala. Yang kitab ini diterbitkan oleh Media Tarbiyah cetakan yang pertama Rejab 1440 Hijrah bersamaan dengan April 2019. Sebuah kitab yang memuatkan 12 perbahasan yang terkait tentang tauhid. Dimulai dengan bab yang pertama, pengertian ilmu tauhid, dan diakhiri dengan bab yang ke-12, fenomena kesyirikan dari zaman ke zaman. Dan kita telah berada pada bab yang terakhir dalam membahaskan bab yang ke-12, iaitu fenomena kesyirikan dari zaman ke zaman. Yang mana dalam bab ini, penyusun Hafizahullah Ta'ala telah membuatkan 6 fenomena yang terkait tentang sejarah ataupun berlakunya kesyirikan. Iaitu yang pertamanya, kesyirikan yang berlaku di masa Nabi Nuh AS. Kemudian yang kedua, kesyirikannya kaum Yahudi. Dan yang ketiga, kesyirikannya kaum Kristian. Dan keempat, kesyirikannya kaum Syiah dan kaum Sufiyah. Yang kelima, kesyirikan kaum Sufiyah secara khusus. Dan yang keenam dan terakhir, kesyirikannya kaum kebatinan dan kejawen, yang berlaku khususnya di tanah Jawa, tempat penyusun kitab ini. Penyusun kitab ini dengan mendatangkan dan dikaitkan dengan apa yang disebut oleh Syekh Saleh Al-Utsaimin rahimahullah terkait tentang perkara yang menyimpang, yang keluar daripada aturan tauhid, iaitu ajaran kebatinan dan kejawen Jawa. Dan kita pada perbahasan yang terakhir, iaitu fenomena yang ke-6. Dan pada pagi ini kita akan melanjutkan fenomena yang ke-6, kesyirikannya kaum kebatinan dan kejawen, di mana pada pertemuan sebelum ini kita telah selesai mengambil faedah sehingga ke iaitu muka surat yang ke-575, 573, iaitu adanya laku atau ritual penyembahan, iaitu ritual penyembahan ataupun ibadah tetapi dikaitkan dengan kepercayaan lokal, kepercayaan kejawen, seperti berpuasa, bertapa dan sebagainya. Baik, sekarang dilanjutkan penjelasan untuk membahaskan tentang amalan-amalan tersebut. Amalan pertama iaitu keyakinan adanya hari atau tanggal baik dan buruk.
Yang kedua, adanya laku atau ritual-ritual bentuk-bentuk peribadatan, penyembahan. Baik, muka surat 574. Ya, Al-Imam Asy-Syatibi rahimahullah mengatakan, al-bid'ah, ya, bid'ah itu apa? Tariqatun fid dini mukhtara'ah, yaitu tata cara dalam, ya, agama yang sifatnya baru, iaitu cara beragama dalam bentuk yang baru. Tudahi, ya, tudahi, ya, maksud dia, tujuannya adalah asy-syar'iyyah, ya, buat perkara-perkara baru tu tujuannya adalah untuk menyerupai syariat. Bentuknya menyerupai syariat. Yuqsadu bisuluki 'alaiha al-mubalaghatu fit ta'abbudi lillahi subhanahu. Dengan maksud untuk berlebih-lebihan dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Asy-Syatibi rahimahullah adalah salah seorang ulama Andalusia ketika umat Islam menguasai negara Spanyol. Dulu dipanggil Andalusia. Beliau salah seorang ulama yang terkenal dalam membahaskan hal yang terkait tentang bid'ah, di mana beliau memiliki sebuah kitab yang sangat bagus yang bertajuk Al-I'tisam, iaitu berpegang teguh dengan apa? Dengan Al-Quran dan As-Sunnah. Maka beliau rahimahullah dalam kitab tersebut membahaskan tentang hal yang terkait tentang bid'ah dan memberikan definisi apa mana bid'ah. Ya, sebagaimana yang kita ketahui, bid'ah ini adalah perkara yang banyak dijelaskan dan diperingatkan oleh Nabi SAW dalam berbagai hadis. Begitu juga para sahabat, para tabi' dan tabi'in. Kalau nak dikumpulkan hal-hal yang terkait tentang peringatan tentang tercelanya bid'ah ini, maka banyak. Menunjukkan bid'ah ini adalah perkara yang sangat berbahaya. Kalau tak berbahaya, maka bagaimana mungkin Nabi SAW memperingatkannya di banyak kesempatan. Baik, beliau rahimahullah juga menjelaskan, bid'ah adalah satu cara dalam agama ini yang dibuat-buat, maknanya yang direka-reka. Bentuknya atau tata caranya menyerupai ajaran syariat yang ada, dan tujuan dilaksanakannya adalah seperti tujuan syariat. Jadi bid'ah ini dia dilakukan dalam urusan agama. Ya, adapun bid'ah dalam urusan dunia, maka itu adalah perkara yang diharuskan. Kerana Nabi SAW mengizinkan kita melakukan bid'ah dalam urusan keduniaan. Antum a'lamu bi umuri dunyakum. Dalam urusan dunia ni kamu lebih tahu. Dan memang kita, Allah utuskan yang beranak pinak, berketurunan di muka bumi ni, tak lain dan tak bukan, salah satunya adalah untuk memakmurkan dunia. Ya, wa ansha'akum minal ardi wasta'marakum fiha. Dialah yang menciptakan kamu daripada tanah. Tujuannya apa? Untuk memakmurkan dunia. Dan untuk memakmurkan dunia ini adalah dengan adanya inovasi bid'ah. Mengolah hasil bumi, sama ada yang ada di dalam perut bumi atau yang berada di atas permukaan bumi, gunakan untuk manfaat kehidupan manusia sebagai jambatan untuk menuju negeri akhirat. Adapun dalam urusan agama, urusan syariat, maka kita tak diizinkan sama sekali untuk interfere, masuk campur tangan. Kerana urusan agama ini adalah urusan pemiliknya, iaitu Allah Ta'ala. Dan Allah telah beri amanah ini kepada Rasul untuk menyampaikan dan mengajarkan, ya, kita ini bagaimana dalam melakukan ketaatan kepada Allah. Itulah al-ibadah. Jadi barang siapa yang keluar daripada aturan ini, maka dia telah terjatuh dalam membuat agama, membuat syariat. Itulah dinamakan bid'ah. Jadi kena faham, bid'ah ini dalam urusan agama, ya, yang dilarang. Bukan bid'ah dalam urusan dunia. Padahal syariat Islam telah menegaskan bahawa bid'ah adalah perbuatan terlarang. Dilarang. Mengada-ngadakan amalan bid'ah sama saja mengingkari bahawa agama Islam telah sempurna setelah wafatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madinah. Ila akhir ayat. Pada hari ini aku telah sempurnakan agama kamu, ya, agama kita adalah Islam, ya, bagi kamu.
telah aku cukupkan nikmatku bagi kamu dan telah aku redai Islam ini menjadi agama bagi kamu. Surah Al-Ma'idah, surah yang kelima, ayat 3. Jadi ayat ini merupakan ayat yang membungkam, yang mematikan seluruh dakwaan dan juga perbuatan orang-orang yang mengadakan sesuatu yang baru dalam urusan agama, dalam urusan ibadah. Ya, jadi ayat ini membatalkan segala perbuatan mereka yang dengan mudah dan begitu berani sekali menggesekkan sesuatu amalan-amalan baru dalam bentuk apa pun. Ya, sama ada dalam bentuk ya seperti berzikir, ya, dalam bentuk apa saja. Yang semua agama ini telah dicukupkan dengannya. Jadi menutup pintu-pintu untuk sesiapa saja yang datang sesudah kewafatan Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk mendakwa itu dan ini adalah amalan. Padahal ya, agama itu telah sempurna. Ya, solatnya, zikirnya, ya, apa saja. Tak ada satu pun yang terluput daripada Nabi SAW. Setelah kewafatan Nabi SAW, semuanya disampaikan. Jadi sebab itulah, namun kenyataannya larangan ini dilanggar ya oleh agamawan yang menyimpang itu, sehingga mereka dengan beraninya ya menggesekkan, yang mengesyorkan, mencadangkan agar melakukan berbagai ibadah-ibadah bentuk baru seperti zikir yang mereka reka, yang mereka susun, kemudian mereka lakukan dengan tata cara tertentu, dengan pelbagai variasi, sampai ke tahap diiringi dengan alat-alat muzik ya, dijadikan sebagai hiburan, dilakukan di dalam masjid dengan cara-cara yang tertentu, dikumpul dan sebagainya. Ya. Baik. Jadi bid'ah seolah-olahnya mentomah agama ini belum sempurna. Jadi perlu disempurnakan. Sebab itu bid'ah ini sangat tercela, diingkari dan dihalang. Ya, hendaknya dihalang. Umat hendaknya diperingatkan akan bahayanya dan betapa perlunya dijauhi. Baik. Bahkan tidak hanya terlarang, hanya haram. Amalan bid'ah juga tergolong kesesatan dan tertolak. Hal ini berdasarkan sabda Rasulullah SAW. Iyyakum wa muhdatsatil umur, fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Berhati-hatilah kamu terhadap perkara-perkara yang baru, sebab setiap perkara-perkara yang baru adalah bid'ah dan setiap bid'ah adalah sesat. Ya, ini peringatan Nabi SAW. Ia jelas dan terang. Ya. Apa saja perkara baru yang muncul dalam atas nama agama, sedangkan agama berlepas diri daripadanya, maka itu semuanya adalah perkara bid'ah. Dan bid'ah itu sesat. Kenapa? Keluar daripada aturan syariat. Ya. Apa saja yang keluar daripada aturan syariat, menyelisihinya, maka sesat. Itu bukan jalan hidayah. Juga sabda beliau sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadza ma laysa minhu fahuwa raddun. Barang siapa yang mengada-ngadakan dalam urusan agama kami ini berupa sesuatu yang bukan baginya, bahagian darinya, maka ia tertolak. Jadi pemaparan tentang definisi bid'ah di sini ini untuk digunakan sebagai neraca dalam menentukan amalan-amalan yang dilakukan ya oleh masyarakat, oleh umat Islam yang di atas namakan, dinisbahkan pada agama, ya, adakah ia benar atau tidak. Contohnya dalam kesyirikan ini yang diberi contoh kaum kebatilan dan kejawin, yang mereka jadikan amalan-amalan budaya, kepercayaan nenek moyang, kemudian mereka sandarkan pada agama, mereka buat kombinasi, lalu mereka wajahkan dia menjadi wajah agama. Maka adakah itu ya perkara yang diizinkan? Contoh, kalau dalam keadaan kita semasa ini, contoh seperti menyambut tahun baru Masihi. Ya, tahun baru Masihi 1 Januari setiap tahun. Ya. Jadi tahun itu sendiri adalah tahun Januari itu, 1 Januari itu, kalau dilihat dari segi asal usul penyambutannya, yaitu orang-orang Yunani lama menyambut tentang Tuhan mereka pada hari tersebut. Kemudian lalu mereka nak menyelisihi kononnya
dengan amalan orang-orang tersebut, lalu mereka pun isi program mereka itu, sambutan itu dengan melakukan ritual-ritual atas nama agama. Lalu mereka buat SOP nak mewajahkan bahawa sambutan mereka itu adalah berwajahkan agama dengan berbagai amalan, tata cara yang berbeza di antara satu tempat ke satu tempat. Kalau di tempat kita, di tempat sesudah saja maghrib baca Yasin, buat majlis tahlilan untuk orang mati, kemudian doa, awal tahun, akhir tahun, kemudian ada majlis berselawat beramai-ramai atas nama majlis munajat perdana dan pelbagai lagi. Dan ini semuanya nak tahu dia adalah sunnah atau tidak, kita tapis dengan kaedah ni. Kita lihat tapis dengan apa? Sabda Nabi SAW. Maka semuanya itu akan jatuh berantakan, tak dapat dipertahankan. Kenapa? Kerana ia adalah perkara baru. Kalaulah dia perkara yang ada aturan daripada syariat, tentu para pendahulu kita telah melakukannya. Khususnya siapa? Khususnya Umar radhiyallahu anhu, yang telah menetapkan kalender untuk umat Islam, dipilih kalender hijrah, bukan kalender Masihi. Dan tidak ada riwayat yang mengatakan Umar radhiyallahu anhu menyambut setiap tahun, iaitu hujung tahun dan awal tahun, disertai dengan doa hujung tahun dan awal tahun, dan diisi dengan berbagai program-program atas nama ibadah, atas nama agama. Tiada sama sekali. Menunjukkan para sahabat Nabi SAW nak ingatkan kita bahawa tidak ada perayaan atau sambutan atas nama agama terhadap hari yang terkait tentang kalender. Yang ada apa yang telah ditetapkan oleh Allah, hari-hari dalam beribadah, yang itulah mereka laksanakan. Seperti berpuasa pada hari-hari tertentu, pada bulan tertentu dan sebagainya. Baik. Kedua hadis ini menunjukkan bahawa ambil simpan belakang. Ada apa ni? Kedua hadis ini menunjukkan bahawa perkara baru yang dibuat-buat dalam agama ini adalah bid'ah. Dan setiap bid'ah itu sesat dan tertolak. Jadi bid'ah tak akan selama-lamanya adalah kesesatan dan tertolak. Jadi ini menafikan adanya bid'ah hasanah. Kerana Nabi SAW tidak menyebutkan adanya bid'ah hasanah. Dengan dakwaan adanya bid'ah hasanah inilah maka terbuka berbagai perkara bid'ah yang sesat atas dalil itu. Kerana itulah Fadilatul Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin rahimahullah berpesan. Saya berpesan pada mereka yang terjerat dalam cubaan, dalam ujian bid'ah ini, ataupun terjerat dalam fitnah bid'ah. Itu yang lebih tepat perkataan. Fitnah bid'ah. Yang mungkin saja para pelakunya iaitu memiliki tujuan baik dan inginkan suatu kebaikan. Apabila anda memang menghendakinya, maka demi Allah tiada jalan yang lebih baik daripada jalan para salaf, yakni generasi pendahulu radhiyallahu anhu. Pegang teguhlah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikutilah jejak para salafus saleh dan perhatikanlah apakah hal itu akan merugikan anda. Ini adalah nasihat Syekh rahimahullah terhadap orang yang terjatuh dalam perkara kebid'ahan dan mempertahankannya. Jadi wasiat Syekh rahimahullah ini adalah wasiat daripada Nabi SAW. Pelaku-pelaku bid'ah itu adalah, ataupun orang yang mempelopori perbuatan bid'ah ini, kalau ditanya kepada mereka kenapa kamu melakukannya, mereka pasti akan menjawab, kami berniat baik. Niat kami baik, tujuan kami baik, kami inginkan kebaikan. Namun barang diingat bahawa dalam urusan agama, niat baik, tujuan baik itu bukan merupakan alasan.
yang boleh diterima. Ya, melainkan alasan itu hendaklah diuji dengan apa? Dengan neraca agama. Niat baik, ya, tujuan baik, apa salahnya? Ya, inginkan kebaikan, itu semuanya adalah alasan-alasan klasik yang sentiasa dijadikan alasan ya di sepanjang zaman. Bukan baru, dari dulu lagi. Apabila munculnya bid'ah yang pertama dalam urusan ibadah, ia dilakukan oleh sekelompok manusia di zaman Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Ketika mana mereka berzikir di dalam masjid secara berjamaah sementara menunggu waktu solat. Ya, ada ketuanya. Kemudian mereka berzikir mengikut arahan ketuanya. Subhanallah, yang lain pun ikut. Alhamdulillah, yang lain pun ikut. Sambil mengira-mengira dengan batu barangkali ketika itu. Dan ini perbuatan baru yang tak pernah dilakukan di zaman Nabi SAW dan para sahabat. Lalu bila salah seorang sahabat melihat kepelikan apa yang mereka perbuat itu, menyelisihi apa yang selama ini mereka lakukan, lalu ya, dirujuk kepada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, salah seorang pembesar para sahabat, alim, seorang mujtahid, seorang faqih. Lalu beliau sendiri datang dan melihat. Lalu beliau mengatakan pada mereka itu, celaka kamu. Celaka, padahal sedang buat ibadah, bukan buat maksiat dalam masjid. Pakaian Nabi SAW belum lusuk, pinggan mangkuk pun belum retak, kubur ni ibaratnya masih merah, kamu telah berpaling. Alangkah baiknya kamu yang memohon keampunan pada Allah. Muhasabah diri atas dosa-dosa kamu itu lebih baik, kerana itulah yang disunahkan. Lalu mereka menjawab. Ya, mereka ada alasan. Ya Aba Abdurrahman, ma aradana illal khair. Tidaklah apa yang kami buat ini melainkan ia adalah kebaikan. Kami nak kebaikan, duduk berzikir kepada Allah. Maksudnya begitu. Ini kan ibadah. Betul kan? Ibadah. Lalu apa jawab Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu? Kam min muridin lil khair lan yusibah. Banyak manusia nakkan kebaikan tapi tak meraih apa-apa. Kenapa? Kerana menyelisihi aturan yang telah dibuat, yang ditetapkan oleh Allah Ta'ala, yang telah diperingatkan dan disampaikan serta dicontohkan oleh Nabi SAW. Dan betapa banyaknya manusia jatuh ke dalam alasan ini di sepanjang zaman. Apa salahnya kita sambut tahun baru Masihi daripada disambut dengan cara hiburan, ya, perkara lara, berpesta-pesta dan sebagainya. Kita tukar, kita sambut dengan cara agama. Nampak tak? Niat baik, tetapi kamu melakukan penyimpangan. Ya, masuk tak dalam definisi Imam Syatibi rahimahullah tadi? Masuk. Persis sama. Ya. Buat cara ibadah baru yang menyerupai syariat. Ya. Mereka berzikir, baca Quran tu kan ada dalam agama. Ya. Tapi ya, itu dari satu sisi. Tapi penempatan ibadah itu tidak kena pada tempat, masa dan seumpamanya. Dan ini kalau kita belajar kaedah qawaidul bidah ataupun ilmu usulul bidah, kita akan dapat menangkis dan membatalkan segala dakwaan-dakwaan mereka. Dan yang paling kita khawatiri, kita terjatuh pada amaran Nabi SAW. Dan kita khawatir terjatuh dalam, iaitu seolah-olah kita mentohmah agama ini belum sempurna. Lalu kita pun datang untuk menyempurnakan. Dan seolah-olah kita telah mentohmah agama ini serba kurang, cacat. Kita tu yang tahu. Kita siapa? Kita bukan Rasul. Ya. Jadi ini kaedah yang barang siapa berjalan, dia pasti akan selamat. Inilah dia fitnah yang sangat berbahaya yang berlaku, ya, kepada para agamawan. Dan mereka akan bertanggungjawab di hadapan Allah terhadap segala bid'ah yang mereka lakukan. Sungguh sulit hari itu. Hari ketika mana manusia berdiri di hadapan Allah untuk mempertahankan bid'ah yang mereka lakukan. Apa alasan yang akan mereka bawa? Kerana semua alasan-alasan mereka itu ada contoh dan telah terbantahkan dari satu generasi ke satu generasi. Ya, daripada zaman Nabi SAW sendiri. Ya, tadi Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, begitulah generasi seterusnya sampai sekarang tetap diperingatkan tentang perkara itu. Sebab agama ini dijaga oleh Allah Ta'ala dengan pelbagai cara. Khususnya didatangkan para pemberi peringatan
iaitu para alim Rabbani di setiap zaman. Ya, para duat yang sentiasa mengajak berpegang teguh istiqamah di atas sunnah. Baik, seterusnya. Pegang teguhlah sunnah Rasul SAW. Ikutilah jejak para salafus soleh. Dan perhatikanlah apakah hal itu akan merugikan kamu. Cuba tanya, wahai pelaku bid'ah. Apa ruginya kamu berpegang teguh istiqamah dengan sunnah Nabi SAW? Apa ruginya? Dan apa untungnya kamu keluar daripada aturan itu dan berpegang teguh dengan bid'ah-bid'ah kamu itu? Apa yang kamu dapat? Yang kamu dapat adalah letih, ya, kelelahan, dan yang paling rugi adalah sia-sia. Di negeri akhirat, ya, amalan yang kamu bawa itu tidak akan diterima di sisi Allah Ta'ala. Sebab itu berkata Huzaifah al-Yaman radhiyallahu anhu, kullu ibadatin, setiap ibadah, apa saja ibadah, lam yata'abbad biha, yang tak pernah dibuat, tak pernah dilakukan, tak pernah diamalkan, tak pernah dipraktikkan oleh ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, oleh para sahabat Rasulullah SAW sebagai ibadah. Mereka tidak pernah beribadah dengan cara itu, sambut tahun baru dan sebagainya. Fala tata'abbadu biha, ya, maka janganlah kamu lakukan. Sebab dia kata siapa ni? Huzaifah al-Yaman radhiyallahu anhu. Dia peringatan ni. Fala tata'abbadu biha. Strong ni larangan. Maka jangan beribadah dengannya. Jangan buat. Kenapa? Fa innal awwala lam yada' lil akhir maqalan. Kerana generasi pertama ini tak pernah memberikan kesempatan pada generasi berikutnya ya, untuk berbuat sesuatu yang baru untuk agama. Tak pernah, tak tinggal satu pun, ya, ibadah yang terluput tak ada. Ya, untuk kamu berpendapat dalam agama, untuk kamu berbuat sesuatu inovasi. No. There is no opportunity for you. Tak ada peluang untuk kamu buat. Semua dah ada dah. Kamu nak bidang apa, semua ada. Makan minum, ya, urusan rumah tangga, urusan bernegara, ya, urusan peribadi, semuanya dah ada. Kemudian kata Huzaifah radhiyallahu anhu, fattaqullah ya ma'syarul qurra khuzu tariqa man kana qablakum. Bertakwalah pada Allah. Takutlah kepada Allah, wahai para qurra, ahli qiraah, dan ambillah jalan orang-orang sebelum kamu. Ini peringatan khusus siapa ni? Orang baca Quran. Kamu baca Quran, kenapa kamu selisihi? Quran kata agama dah sempurna. Datang kamu, we tambah lagi, buat lagi, modify sana sini. Nampak? Sandarkan itu dengan ini, dengan atas nama agama. Padahal agama, ya, tak ada kaitan kena-mengena pun dengan apa yang kamu perbuat. Kemudian kamu istihar, ini adalah agama. Kemudian kalau orang datang tegur, itu bukan agama, itu bid'ah, kamu melenting, kamu marah. Bahkan kamu tuduh orang tu sesat. Padahal yang sesat siapa? Kamu. Orang yang kamu tuduh tu ingin mengembalikan kamu kepada hidayah. Quran yang kamu baca tu, di mana kamu letakkan Quran? Bukankah Quran itu panduan? Bukankah Quran itu yang diperingatkan oleh Nabi SAW agar kita berpegang teguh dengannya? Bukan perkataan agamawan yang menyimpang itu. Kenapa kamu berpaling? Banyak sekali bentuk-bentuk peringatan, larangan dalam bab ini. Jadi selama mana kita mengikuti asar, ya, hadis Nabi SAW, kita akan selamat. Cukup peringatan Nabi SAW tadi dalam 2 hadis tadi. Tu, ya, kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Itu lagi takut ancaman. Buat penat-penat atas nama niat baik dan dapat pahala, tapi negeri akhirat dihumban dalam neraka. Baik. Kata Syekh rahimahullah, kami katakan sungguh anda akan dapati kebanyakan orang yang suka mengerjakan bid'ah merasa enggan dan malas untuk mengerjakan perkara-perkara yang sudah jelas diperintahkan dan disunahkan. Jika mereka telah selesai melakukan bid'ah, tentu mereka menghadapi sunnah yang telah ditetapkan dengan rasa enggan dan malas. Itu semua merupakan kesan dari bid'ah terhadap hati. Betul sekali, tepat. Memang tak dapat diingkari. Orang yang hobi cinta bid'ah ni, dia tak suka pada sunnah yang sejati. Dia malas nak menghidupkan sunnah itu. Dia menyelisihi. Dan dia menyelisihi sunnah itu. Ya. Masuk rumah, keluar rumah ada aturan. Ya. Pakai baju, tanggal baju ada aturan. Cuba tanya, dia buat tak? Tu, yang hobi buat bid'ah. Ya. Selawat yang Nabi SAW ajar, dia malas nak buat. Selawat Nabi SAW.
Dia rajin buat selawat yang disusun oleh para agamawan. Berpuluh ribu tu dia buat. Ribu-ribu baca. Susah payah dia, usaha dia. Tapi yang Nabi SAW perintah mudah dia tak nak buat. Apa contoh lain? Macam tentang hukum terkait tentang aturan kematian. Betul kan? Sunnahnya jiran yang menghantar makanan kepada rumah yang ditimpa musibah kematian ahli keluarganya. Tapi apa berlaku? Yang ditimpa musibah kematian tu yang buat makanan. Punya prepare-nya pagi-pagi dia buat preparation. Susun kerusi, pasang kemah, panggil orang, makan, kemudian dia atur dengan majlis tahlilan. Hujung sekali Tok Imam dapat envelope. Itulah dia. Terbalik. Orang dah ditimpa musibah. Patutnya dihiburkan dengan berita gembira, bersabar, Allah bagi pahala, masuk syurga dan sebagainya. Ni tuan rumah sendiri yang disusah. Orang yang tak tertimpa musibah tu datang dengan gembira. Makan-makan, sembang-sembang. Padahal kawan tu berada dalam tempoh berkabung, sedih. Tengok, yang mudah Nabi SAW ajak, hantar makanan, hiburkan dia. Senang tak? Senang. Yang tuan rumah buat sulit tak? Sulit, kena keluar wang yang tak sedikit dan sebagainya. Nampak? Tapi yang itulah mereka bersungguh. Yang sunnah tu mereka tak nak buat. Betapa banyak sunnah-sunnah Nabi SAW yang ringan. Tak mereka toleh, tak peduli dia. Dan itulah fitnah yang ditimpa kepada pelaku bid'ah. Sepanjang usia mereka tak nampak pun banyaknya sunnah Nabi SAW. Cubalah wahai pelaku bid'ah rujuk kitab Al-Azkar. Tengok apa dia sunnah-sunnah Nabi SAW. Banyak. Sejak masuk tidur sampai bangun tidur. Tak terhitung. Baik. Bid'ah sangat besar dampaknya terhadap hati dan sangat berbahaya pada agama. Tidak ada satu kaum pun yang melakukan suatu bid'ah dalam agama Allah ini, melainkan serta-merta mereka hilangkan juga suatu sunnah yang setara dengannya atau melebihinya. Seperti yang pernah dikatakan oleh sebahagian ulama salaf. Akan tetapi, apabila seseorang merasa bahawa dirinya adalah orang yang sekadar ikut-ikutan dan bukan seorang yang membuat syariat baru tersebut, niscaya akan tercapai olehnya rasa takut yang sempurna, tunduk, patuh dan beribadah kepada Rabbul Alamin serta kesempurnaan ittiba, yakni meneladani imamnya para muttaqin, Sayyidul Mursalin, iaitu Rasulullah SAW. Ni baik. Jadi kesimpulannya adalah berjalanlah dengan sunnah Nabi SAW. Kukuh, teguh. Yang diukur bukan banyaknya amal ibadah yang pelbagai, tetapi yang diukur sejauh mana ittiba'ur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Biarpun sedikit, tapi sesuai dengan sunnah. Sedikit tapi sesuai sunnah, jauh berganda-ganda lebih baik daripada banyak amal ibadah tapi bid'ah. Kerana bid'ah itu tidak diterima di sisi Allah Ta'ala. Ni ingat kaedah. Penat letih berzikir juta-juta, tapi tak ikut cara Nabi SAW. Apa faedahnya? Apa faedah? Berbuat sesuatu yang tak diperintahkan. Yang diperintahkan tak nak buat. Tak bersungguh. Bahkan tak dipedulikan. Itulah dia ruginya orang pelaku bid'ah. Baik, yang ketiga. Keyakinan tentang ruh-ruh. Ni kesyirikannya kaum kebatinan dan kejawen. Kaum kejawen memiliki keyakinan bahawa roh-roh para leluhur Jawa masih dapat berinteraksi dengan anak-anak cucunya. Roh tu boleh berhubungan lagi dengan orang hidup. Bahkan bukan hanya meyakini bahawa roh para leluhur itu sowang-sowang, nyawang saka kadohan, jadi hanya melihat saja dari kejauhan. Kaum kejawen meyakini bahawa mereka dapat memberi petunjuk dan bimbingan kepada anak cucunya serta memberi teguran. Semakin mulia darjat leluhur, maka roh-roh mereka semakin mampu melakukan segala sesuatu terhadap anak cucu keturunannya. Kalau orang Melayu, dia ada kepercayaan sesudah mayat dikebumikan, nanti mayat tu, roh dia akan balik ke rumah. Balik ke rumah tengok apa yang dibuat oleh anak cucu ni. Sama ni. Padahal roh itu sudah bertempat di tempat yang lain. Dia tak bebas pergi ke sana kemari. Roh tu Allah perintah tak di mana?
Illiyin atau Sijjin. Ya, ruh ni adalah alam misteri. Ya Allah tak jelaskan kepada kita secara terperinci. Sebab itu tentang ruh ni adalah perkara rahsia Allah Ta'ala. Tak perlu kita nak menjelidik dalam-dalam. Berhenti di mana Allah Ta'ala berhenti penjelasannya kepada kita. Yas'alunaka 'anir ruh qulir ruh min amri rabbi wa ma utitu minal ilmi illa qalila. Quran sebut. Mereka bertanya kepada engkau ya Muhammad tentang urusan ruh. Katakanlah ruh itu urusannya adalah di sisi Allah Ta'ala. Kamu tak diberikan ilmu melainkan sedikit, qalila. Jadi kenapa? Maka timbullah ni banyaknya hurafat-hurafat, cerita-cerita rekaan, kepercayaan-kepercayaan yang batil terhadap ruh. Seperti mana yang berlaku pada kaum kejawen ini. Bahkan berlaku pada kebanyakan agama dunia. Ya, seperti orang-orang Buddha, orang Hindu. Mereka sangat memiliki kepercayaan tentang leluhur mereka. Itu. Ya, agama datuk nenek moyang. Sehingga patung-patung datuk nenek moyang mereka dipatungkan dan disembah. Padahal termasuk dari akidah Islam yang wajib diyakini adalah roh orang mati tidak dapat kembali ke alam dunia. Ia berada di alam barzakh. Ya, alam khusus. Imam Mujahid dan Ibnu Zaid rahimahullah ta'ala mengatakan, barzakh itu seperti tembok yang menghalangi orang yang mati kembali lagi ke dunia. Allah Ta'ala berfirman, hatta idza jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihah fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Demikianlah keadaan orang-orang kafir itu. Sehingga apabila datang kematian pada seorang itu dari mereka, ia berkata, ya Rabbku, kembalikanlah aku ke dunia agar aku dapat berbuat kebajikan yang telah aku tinggalkan. Sekali-kali tidak. Sungguh itu adalah dalih yang diucapkannya saja. Dan di hadapan mereka ada barzakh sampai pada hari yang mereka dibangkitkan. Surah Al-Mu'minun, surah yang ke-23, ayat 99 hingga 100. Jadi ayat ini tegas, jelas. Menyatakan orang-orang yang telah mati tak akan dapat kembali ke dunia. Ya, orang-orang kafir bila mereka mati, apa yang mereka inginkan dan harapkan daripada Allah, kembali semula ke dunia. Kerana mereka telah menyaksikan kenyataan yang mereka selama hidup mengingkarinya. Adakah Allah benarkan? Allah tak izinkan. Kerana sesudah kematian tidak ada lagi kehidupan untuk kembali. There is no second chance for you. Untuk buat coming back kembali ke dunia, tak. Ya, tak ada. Selesai sudah. Mission accomplished. That's it. Masa telah cukup bagi kamu. Kamu berada di alam barzakh, tertahan di situ sampai kiamat ditegakkan. Maka kamu akan dikembalikan roh ke jasad tubuh badan dan akan dihalau di padang mahsyar. Ya, ini adalah penjelasan bahawa kepercayaan yang mengatakan roh itu ya dapat balik, dapat berhubungan, dapat berinteraksi, ya, semuanya itu adalah kepercayaan atau keyakinan yang batil. Baik, yang keempat, kesyirikannya kaum kebatilan dan kejawen, iaitu sesajen. Adanya upacara sesajen. Secara bahasa sesajen atau sajen artinya hidangan. Seperti kata menyajikan, jadi berarti menghidangkan. Kaum kejawen membuat sesajen sebagai bentuk sedekah kepada sesama makhluk, baik kepada sesama manusia, kepada binatang, tumbuh-tumbuhan, juga kepada roh-roh yang disebut makhluk halus. Sesajen itu diadakan sebagai wujud rasa welas asih, yang dikasih sayang untuk menciptakan keseimbangan alam semesta. Boleh jadi juga sebagai bentuk terima kasih kepada roh-roh para pendahulu. Namun, ada juga yang memaknai sesajen sebagai tumbal kepada roh-roh para penunggu suatu wilayah. Tumbalnya apa? Bayaran. Upah. Sebagai apa? Tanda terima kasih. Kita panggil apa? Macam orang berubat tu kena panggil pengeras. Tu nak sebut pengeras. Ya. Adapun sesajen itu ada berbagai macam. Ada yang berupa makanan lengkap beserta lauk pauk dan buah-buahnya. Dan ada yang berupa kepala binatang, kepala sapi, kerbau atau kambing, berupa dupa bekas.
minyak wangi dan lain sebagainya. Apabila demikian beragam pemaknaan sesajen, maka hal ini harus ada perincian sebagai berikut. Nak jatuhkan hukuman upacara sesajen ni jatuh dalam syirik atau tidak, atau perkara biasa, perkara budaya, perkara adat yang tidak ada kena dengan agama, tengok kondisi. Pertama, apabila sesajen itu diperuntukkan bagi ruh-ruh para penduduk suatu wilayah dalam rangka menghindar daripada gangguan mereka atau supaya dijauhkan dari bencana, maka perbuatan ini termasuk syirik akbar. Sejatinya perbuatan mereka adalah suatu ibadah kerana adanya pengagungan terhadap ruh-ruh tersebut. Juga adanya penghinaan diri pada mereka. Padahal segala bentuk ibadah harus ditujukan kepada Allah semata. Sebagaimana firman-Nya, "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin." Katakanlah, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya solatku, sembelihanku, hidupku dan matiku hanyalah untuk Allah, Rabb seluruh alam. Tidak ada sekutu baginya. Dan demikianlah yang diperintahkan kepadaku, dan aku adalah orang-orang yang pertama-tama berserah diri sebagai Muslim. Surah Al-An'am, surah yang ke-6, ayat 162 hingga 163. Inilah yang selalu kita baca dalam doa iftitah. Salah satu variasi kalimat-kalimat ayat berkaitan dengan doa iftitah. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah berkata, "Wal ibadatu idza sarrafaha al-insanu li ghairillah kana musyrikan." Suatu ibadah apabila dipalingkan oleh seorang hamba kepada selain Allah, niscaya ia telah musyrik. Dipaling bukan kepada Allah tapi kepada makhluk, maka itu jatuh kepada kesyirikan. Bahkan boleh membawa kepada kekufuran. Kedua, apabila sesajen itu dilakukan sebagai satu upaya untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan cara memberikan sedekah pada roh-roh tersebut, maka perbuatan itu termasuk bid'ah dalam agama Islam. Bagi sedekah pada roh, apa faedah? Dia tidak berhajat kepada sedekah, yang berhajat pada sedekah orang hidup, bukan orang mati. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah berkata, "Al-bid'ah hiya mabtada'a wa ahdatha dhalalah. Hatta wa in za'ama sahibuha annahu ala hudan wa annahu yuridul khair fa innaha dhalalah la taziduhu minallahi illa bu'da." Bid'ah adalah perkara yang membuat dan mendatangkan kesesatan. Sampai-sampai orang yang melakukannya menyangka bahawasanya ia berada di atas hidayah dan menyangka ia sedang menginginkan kebaikan. Padahal perbuatannya itu adalah kesesatan. Justru menambah jauh dari Allah. Jadi pelaku bid'ah ni dia bukan makin dekat dengan Allah, dia makin jauh. Tanpa dia sedari. Dia rasa dekat pada Allah, padahal sebenarnya dia sedang menjauhkan diri, dijauhkan diri daripada Allah, jauh daripada rahmat Allah. Jauh daripada rahmat Allah sebab apa? Sebab berada di atas kesesatan. Tak dapat hidayah. Dia tenggelam dalam kesesatan. Yang dia sangka berada di atas hidayah. Bahaya tak ni? Sangat berbahaya. Kedua, apabila sesajen itu ditujukan sebagai sedekah bagi penghuni alam semesta, maka perbuatan ini termasuk tabzir, penghamburan, pembaziran, menyia-nyiakan harta kerana membuatnya terbuang begitu saja. Ya apa tidaknya, buat makanan sedap-sedap, buah macam-macam jenis. Kemudian dia letakkan di bukit. Macam orang Cina, orang Buddha kan. Letak dalam dia punya bangunan tu. Bangunan kecil, orang kecil, rumah ibadah tu. Tak buah limau lah, buah apple lah, buah durian je tak letak. Letak situ buat apa? Yang untuk Datuk Nenek Moyang ni makan. Makan secara maknawi. Secara hissi, secara yang zahir nampak tapi sebenarnya yang batin itu. Seperti perbuatan orang-orang Jawa. Ya, buat buah-buahan juga macam-macam. Bunga-bunga kan letak di kaki gunung Merapi, kaki gunung Bromo. Semua ni kalau kita pergi ke gunung tu kita jumpa. Pergi lah. Tengok perbuatan mereka itu. Memang dilestarikan sampai sekarang. Dan mereka berbangga dengan amalan itu. Tapi dikaitkan dengan agama. Ada penjaga gunung lagi. Ya, ada penjaga laut. Tu yang meninggal tu waktu gunung Merapi meletup. Mbah Marjan. Dia tu penjaga gunung tu. Dengan dia pun mati. Nampak?
Baik, Allah Ta'ala berfirman, Innal mubazzirina kanu ikhwana syayatin, wa kana syaitanu lirabbih kafura. Sesungguhnya orang-orang yang pemboros itulah saudara syaitan. Dan syaitan itu sangat ingkar kepada Rabbnya. Surah Al-Isra, surah ke-7, surah ke-17 ayat 27. Jadi sesajen ini ya, yang dilakukan oleh kaum kejawen Jawa ni banyak sekali dia lestarikan sampai sekarang. Di berbagai tempat kita pergi kita akan temui. Ya, terutamanya tempat-tempat yang memang telah mengakar kuat. Setiap tahun ada saja upacara yang melakukan. Buat sesajen, letak atas dulang, dihanyutkan ke laut. Laut apa tu yang ada, yang dipersembahkan kepada Nyai Roro Kidul. Di atas daripada Jogja, hari kawasan Jogja ke Bantul arah tu. Laut apa rupa. Ya. Begitu juga di gunung-gunung yang meletup, supaya jangan meletup. Meletup juga dia. Kalau meletup tidak mendatangkan mudarat, datang nikmat. Mana ada meletup tak datang mudarat. Ya. Seperti kita sebut di gunung-gunung seperti macam Gunung Merapi. Ada penjaga dia dulu. Sekarang wallahualam ada lagi tak penjaga gunung. Ya. Kemudian diletakkan pelbagai hidangan. Dan banyak lagi upacara-upacara mereka yang mereka lakukan. Bukan hanya kepada kaum kejawen Jawa. Kaum-kaum lain yang pelbagai etnik di Indonesia tu. Macam-macam upacara yang mereka buat. Tapi atas kepala ada kopiah. Wanita-wanitanya untuk aurat. Islam. Tapi Islam lokal. Yang digabungkan dengan, yang diresapi, yang dikombine dengan budaya lokal, kepercayaan dulu-dulu dijadikan, disadarkan dengan agama. Jadi mereka itu tak purely ya, berada di atas agama yang benar. Tidak di atas tauhid yang benar. Tetap dikaitkan dengan kepercayaan nenek moyang, animistik, mistism dan sebagainya. Sebab itu tauhid ini adalah perkara yang wajib. Kerana bila datang tauhid, maka akan tergeser perkara-perkara syirik. Tetapi kalau dikompromikan, maka rosaklah tauhid itu. Baik, yang kelima, benda-benda keramat. Baik, kita berhenti di sini. InsyaAllah kita sambung nanti kuliah seterusnya untuk ya, dalam perbahasan tentang ya, kesyirikan yang kaum kebatinan dan kejawen ini banyak diberi contoh, banyak. Dan itu realiti yang berlaku. Yang kelima, benda-benda keramat. Ini bukan berlaku di kalangan orang Jawa, orang Melayu bersama. Banyak berlaku tentang keris dan sebagainya, kepercayaan. Ya, yang keenam, meyakini adanya makhluk halus penguasa wilayah. Di orang Melayu ada juga kepercayaan. Yang ketujuh, Manunggaling Kawula Gusti. Ini adalah seperti itu wahdatul wujud, bersatunya makhluk dengan Allah. Yang ke-8, meyakini semua agama sama. Semua agama adalah sama, tujuan baik menuju ke Allah. Semua menuju ke syurga, cara berbeza. Sedap tu ucapannya. Ini adalah ya, pintu-pintu, iaitu apa? Pluralism. Yang ke-9, tidak mengerjakan solat. Tu. Wallahu a'lam. Semoga Allah menjaga akidah kita, menjaga tauhid kita, mengukuhkan kita di atas sunnah, dan menyelamatkan kita dan menjauhkan kita daripada terjatuh ke dalam perkara yang membinasakan, iaitu syirik dan bidah. Semoga pada yang sering kita minta kepada Allah, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ila akhir ayat. Minta kepada Allah jalan yang lurus. Jalan yang lurus adalah berpegang teguh dengan Al-Quran dan Sunnah di atas pemahaman para salafus salih. Tidak keluar daripada aturan itu. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.